Parti Alif Premier Sarawak merangkap penaung jawatan kuasa pendukung askar wataniah Jakpau Negeri, Brigadier General Kehormat Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng, menyempurnakan majlis pemakaian pangkat pegawai kanan sukarela dan kehormat askar wataniah Sarawak di Kuching hari ini. Majlis pemakaian pangkat Komander Regimen 510 Askar Wataniah dan ahli Jakpau Sarawak tersebut turut disempurnakan oleh Panglima Tentera Darat PTD, General Tan Sri Datuk Sri Zamros Muhammad dan Panglima Medan Timur Tentera Darat Lieutenant General Datuk Marzuki Muhammad. Senarai penerima anugerah pangkat tersebut didahului oleh Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri, kenal Dato' Sri Muhammad Abu Bakar Marzuki yang telah dipakaikan pangkat Brigadier General. Beliau yang dinaikkan pangkat berkuat kuasa 19 Januari lepas kekal menjawat jawatan sebagai Komander Regiment 510 Askar Wataniah. Dalam pada itu, tiga lagi pegawai perkhidmatan awam pula menerima penganugerahan tauliah meja kehormat dan sekaligus dilantik sebagai ahli JAKPAU. Mereka adalah pengarah Jabatan Tanah dan Survei Dato' Abdullah Julaihi, Pengurus Besar Tabung Baitulmal Dato' Abang Muhammad Syibli Abang Muhammad Naili dan Pengurus Besar Lembaga Multimedia Sarawak Dr. Zaidi Razak. Pegawai-pegawai yang dipakaikan pangkat telah diperkenankan oleh Yang di-Pertuan Agong melalui Syur Majlis Angkatan Tentera. Dalam pada itu, Panglima Tentera Darat PTD General Tan Sri Datuk Sri Zamroz Mohamed Zain, ketika ditemui media selepas majlis berkenaan berkata, Tentera Darat Malaysia akan terus melantik pegawai-pegawai kanan Kerajaan Awam untuk memegang jawatan dalam Askar Wataniah selain meningkatkan keberkesanan jawatan kuasa pendukung Askar Wataniah Jakpau tujuan dia uh, Jakpau ni dan juga Sekada ni adalah untuk Membolehkan um, satu dia sebagai pelapis kepada regular forces dan kalau kita dengar selalu bahawa kita punya, kita punya perintah hulung memang kita nak meningkatkan anggota anggota skala ini ke tahap satu kepada satu regular, satu waskawatannya. Jack Paul ditubuhkan di setiap negeri bagi menggalakkan rakyat menyertai Angkatan Simpanan Persekutuan yang berperanan penting dalam membantu Angkatan Tetap mempertahankan negara pada waktu darurat atau perang serta dalam operasi keselamatan. Dalam Negeri. Di Sarawak, kekuatan semasa pasukan simpanan adalah seramai 3,813 anggota yang melibatkan enam pasukan sukarela bagi membantu memperkasakan lagi kedaulatan negeri. Satu lagi batalion pasukan gerakan am PGA Sarawak akan diwujudkan pada Jun ini. Pengarah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam JKDNKA Bukit Aman Datuk Sri Hazani Ghazali berkata, batalion keempat itu akan diwujudkan di Sri Aman bagi mengawal sempadan antara Sarawak dan Kalimantan Indonesia. Jelas Dato Sri Siti Hazani, keputusan itu dibuat bagi mengimbangi keperluan keselamatan bagi kawasan yang berhampiran dengan Indonesia yang bakal dijadikan sebagai ibu negara baru. Di Wapos Jamadu, apabila negara jiran membuka uh, ibu negaranya di sebelah sebelah Kalimantan nanti di Nusa akan jangan tak lalu tempias uh, sosio ekonomi akan berlaku di negeri Sarawak dan negeri, -negeri yang bersepadan dengan Indonesia nanti lagi. Hmm. Okay, so Terutama kami adalah cross border crime. Setakat ini, tiga batalion PGA telah pun bertapak di Sarawak termasuk di Sibu, Miri dan Kuching. Dato' Sri Hazani ditemui media selepas menyaksikan majlis penyerahan dua buah kenderaan pacuan empat roda daripada Kerajaan Sarawak kepada PGA Bridget Sarawak. Sumbangan bernilai RM279,400 itu bagi membantu agensi terbabit dalam melaksanakan operasi pencegahan jenayah di perbatasan Sarawak. Wakili Kerajaan Sarawak bagi sumbangan logistik tersebut, Ketua Penolong Pengarah Unit Pentadbiran Jabatan Premier Sarawak, Muhammad Nizam Wang. Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri hari ini secara rasmi menggalas tugas sebagai Pesuruhjaya Polis Sarawak. Beliau menggantikan Dato Aid Ismail yang telah dilantik sebagai Pengarah Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti Bukit Aman pada Februari lalu. Datuk Muhammad Azman sebelum ini merupakan timbalan pengarah Siasatan Perundangan Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman. Setibanya beliau bersama isteri Datin Nasariah Muhammad Nasir pada majlis serah terima tugas di Pejabat Kontingen Polis Sarawak, beliau disambut dengan perbarisan selamat datang. Seterusnya, upacara serah terima tugas yang diserahkan oleh pemangku pesuruhjaya polis, Datuk Manca Atta disaksikan pengarah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam, Datuk Sri Hazani Ghazali turut berlangsung upacara serah tugas pengerusi Persatuan Keluarga Polis Perkep Kontingen Sarawak yang diserahkan oleh pemangku pengerusi Perkep Kontingen Sarawak Datin Janita William kepada Datin Nasariah Muhammad Nasir. Kerajaan negeri terbuka menerima sebarang aduan daripada orang ramai jika terdapat projek pembangunan yang dilaksanakan di negeri ini yang tidak memenuhi spesifikasi. Timbalan Menteri di Pejabat Premier Sarawak Hal Ehwal Korporat, Penerangan dan Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS, Datuk Abdullah Saidul berkata, pihaknya juga akan sentiasa memantau keluhan rakyat dan menyalurkan kepada kementerian berkaitan. Kita tidak menghalang. Kita tidak menghalang sesiapa yang mengesyaki berlakunya kebocoran besar ataupun penyalahgunaan dana yang diberi untuk pelaksanaan projek ini kalau mereka rasa perlu untuk melaporkan kepada SPRM apa salahnya? Datuk Abdullah Saidul menambah terdapat banyak projek rakyat sedang giat dilaksanakan selepas negara memasuki fasa peralihan ke endemik malah terdapat agensi-agensi yang terpaksa bergegas menyiapkan projek kategori sakit dan lambat akibat pandemik COVID-19 katanya lagi rakyat berhak untuk melapor atau bertanya jika mereka tidak berpuas hati dengan hasil projek yang sudah disiapkan dengan dana yang disalurkan tetapi tidak siap seperti yang diharapkan beliau berkata Demikian semasa ditemui pemberita selepas menyempurnakan program pengagihan bubur lambuk kelab silat olahraga pasukan monyet putih di Taman Sukma Samariang Kucing. Dato Abdullah Saidul turut berharap lebih ramai persatuan lain akan menganjurkan aktiviti kebajikan pada masa akan datang dan bukan hanya pada bulan Ramadan. Pada program tersebut beliau turut menyumbang sejumlah RM3000 kepada kelab seni silat itu bagi meneruskan pelbagai aktiviti untuk menarik lebih ramai keahlian pada masa akan datang. Dua individu warga asing berumur 20 tajuk, 27 tahun ditahan dalam serbuan di Pangsa Puri, Jalan Batu Kawai yang disyaki menjadi pusat judi dalam talian. Kata Polis Daerah Padawan, Superintendent Abang Zainal Abidin Ahmad Abang Ahmad dalam kenyataan medianya berkata, premis itu sebagai tempat mengurus kegiatan judi yang telah beroperasi lebih 4 bulan. Hasil siasatan mendapati kesemua suspek tinggal di Pangsa Puri Terbabit yang sama serta bekerja mengikut penggiliran dan menerima gaji RM1,500 sebulan. Turut dirampas dua unit set komputer pelbagai jenama, dua unit telefon bimbit pelbagai jenis dan satu unit modem. Kesemua suspek direman bagi membantu siasatan. Kes disiasat di bawah Seksyen 4, Kurungan 1, Kurungan G Akta Rumah Judi Terbuka 1953 dan Seksyen 6, Kurungan 1, Kurungan C Akta Imigresen 1959 63 Dengan itu sekian berita dari Sarawak. Salam keluarga Malaysia kembali bersama Alif di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Vanessa.